Ayo kadal. Halo. Oh, dami. Hey, mana mau pasa tabai? Mana? Nusa tengah bai. Gubak aja dah. Gubak tadi awak tu, awak sin, ulak ni sin. Ayung budayung kan. Ah, aku yo. Ulak pai. Lukai panak. Kayak cari rumah ini. Biasa. Masuk kayo. Bicu. Aku isang bicuan. Ali picture atau mudra ira? Ali ira. One, two, three, smile. Bye, galop dong. Nak. Ali ira picture tak ada. Kau kata kau kayu dah kau picture muka. Picture tak ada.